harap, saya harap, saya harap Tan Sri, Tan Sri, Datuk-Datuk akan memberi perhatian kepada penyampaian saya. Dan sekiranya ada apa-apa persoalan, tak ada, beri perhatian dan beri perhatian kerana penyampaian saya akan akan memberi Tan Sri, Tan Sri dan Datuk-Datuk satu gambaran bagaimana Indah Water dapat memberi kerjasama dalam melaksanakan agenda-agenda kerajaan dalam rancangan-rancangan akan datang. Ya. Yeah. Jadi taklimat ini saya jalankan dalam bahasa Malaysia. Ya, yeah, ya, yeah, yeah. Terus ya. Yeah. Okay, come over here. Okay, struktur, inilah struktur Indah Water di mana kita ada pihak pengurusan di bahagian atas, kita ada jabatan-jabatan yang berfungsi di bawah Indah Water dan itulah apa dia maksud dia kecil sangatlah. Dan di kita di apa pengurusi dan dia, kita ada juga apa lembaga pengarah. Dan dia kita diketuai juga di, oleh CEO Ketua Pegawai Operasi. Dan kita juga ada Ketua Pegawai Operasi. Kita ada 99 jabatan dan salah satu jabatan ialah Business Development dan Implementasi, Jabatan Pembangunan dan Jabatan Pembangunan Perniagaan dan Implementasi. Ini adalah jabatan yang mengurus semua projek-projek projek-projek pembinaan pembentungan yang dilakukan oleh Indah Water dan juga untuk agensi kerajaan selain daripada kita. Latar belakang mengenai jabatan ini, jabatan ini rasminya telah ditubuhkan. Baca daripada slide tu. Okay. Baca daripada screen. Jabatan ini secara rasmi telah ditubuhkan pada 1 Mac 2017. Singkatan ialah BDID. Ialah gabungan antara jabatan pengurusan projek sebelum ini, jabatan pengurusan projek dan juga unit strategi perniagaan. Jabatan ini diketuai oleh pengurus besar dan dia dibahagikan kepada tiga unit iaitu implementasi perniagaan, perancangan dan sokongan dan pembangunan perniagaan. Antara skop-skop fungsi jabatan ialah sebagai perunding pengurusan projek bagi projek Greater Kuala Lumpur, menjalankan inisiatif untuk peluang perniagaan berkaitan dengan industri pembentungan, untuk projek Greater Kuala Lumpur, itu untuk latar belakang projek Greater